السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد demi dan Muslimat rahimahiyahu wa rahimahukumullah pagi ini insyaallah kita akan menyambung perbincangan untuk golongan yang kedua yang disebutkan oleh Allah dalam surah al-layl iaitu lawan kepada golongan yang paling celaka iaitu golongan al-atsqa orang yang paling Bertakwa. Pagi ini kita akan uh, mendapatkan apakah ciri-ciri orang yang paling bertakwa Kalau ayat yang sebelum ini iaitu ayat 14, 15 dan 16 Kita telah mengetahui Allah telah menjanjikan Golongan yang paling celaka itu akan dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka Talabba. Maka ayat 17 permulaan ayat yang kita akan baca pada pagi ini adalah golongan yang dijauhkan dari neraka Talabba. Kita bacakan ayatnya terlebih dahulu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسيجنبها الأتقى. وسيجنبها dan sebaliknya akan dijauhkan sa huruf sa ke situ sin itu adalah maknanya akan merujuk kepada pasti sayujanna sayujanna buha merujuk dijauhkan dengan sejauh-jauhnya apa dia yang Allah akan jauhkan iaitu neraka naron talallah Okay. Bagi siapa Al-ataqa Orang yang paling bertakwa okay. Bukanlah bermaksud Orang yang takwa dia kurang Yang sederhana Allah tidak masukkan Siapa yang bertakwa Allah akan masukkan dia ke dalam syurga Allah jauhkan ia daripada Api neraka Tetapi konteks ayat ini adalah Allah nak membandingkan antara yang paling dengan paling yang paling jahat dengan yang paling salah ok, ayat ini Allah tidak menceritakan siapa orang yang paling bertakwa itu maka ayat yang selanjutnya iaitu ayat yang ke-18 Allah memberikan jawapan jadi fungsi ayat 18 adalah untuk memberitahu kepada kita apakah ciri-ciri khusus bagi golongan Al-Atsqa. Okay, kita bacakan ayat ayat ke-18. Al-Ladhi yu'ti ma'lamu yata -zakka. Alladhi bermaksud yang yukta sentiasa membelanjakan sentiasa mengeluarkan malahu hartanya untuk apa dia keluarkan hartanya ia tazakka untuk membersihkan membersihkan di sini bersih dari apa maka al-imamu ibnu Kasim telah memberikan ulasan orang yang paling bertakwa itu orang yang dia keluarkan harta yang patut dia keluarkan contohnya seperti zakat wajib dia keluarkan ataupun dia mengeluarkan wang untuk membantu orang yang benar-benar memerlukan pertolongan mereka ini ada sifat apa nak membersihkan diri, membersihkan diri di sini adalah merujuk kepada orang yang mensucikan dirinya, harta yang dia ada dan apa sahaja yang telah Allah, Allah anugerahkan kepadanya okay. untuk memantapkan uh, ulasan Al-Imamu Ibn Kasir ini izinkan saya sokong dengan beberapa ayat Quran dan hadis yang lain okay. kalau kita rujuk dalam surah Taubah ayat 103 muka surat 203 di dalam Quran ada dua tujuan ataupun dua fungsi zakat yang Allah perintahkan supaya dikeluarkan. Yang mana Allah Ta'ala berfirman, Khud min amwalihim sadaqatan. Allah kata, ambillah sebahagian daripada harta mereka sebagai sadaqah. Sadaqah di sini merujuk kepada sadaqah wajib. Iaitu zakat. Tetapi ia juga boleh mendapat, boleh termasuk juga sadaqah sunat. Tetapi konsep di sini adalah sadaqah wajib. Kenapa nak ambil sebahagian harta untuk dirakatkan? Tutahiruhum. Supaya kamu dapat membersihkan mereka. Tutahiruhum maksudnya apa? Mensucikan Mereka. Daripada apa? Daripada dosa. Jadi dosa-dosa yang kita buat, salah satu pembersihnya, penghapusnya adalah daripada hal harta. Harta yang wajib untuk dikeluarkan adalah seperti takat. Bukan sekadar itu sahaja. Watu zakkihim. Watu zakihim dan menyucikan mereka. Menyucikan ni menyucikan apa? Menyucikan daripada akhlak-akhlak yang buruk. Apa akhlak yang buruk? Antaranya adalah bakhil. Bakhil akhlak yang buruk. Maka Allah tidak suka. Tetapi apabila orang itu keluarkan zakatnya, bukan sekadar boleh membersihkan dosa yang dia lakukan bahkan boleh membuang sifat-sifat yang buruk seperti mana orang yang khin dalam hadis riwayat imam ahmad sabda nabi sallallahu alaihi wasallam as-sadaqatu tutfi'ul khati'ata kama yutfi'ul ma'un sadaqah dapat menghapuskan kesalahan seperti mana air dapat memadamkan api. Jadi moga-moga sedekah terutama zakatlah paling tinggi sekali sedekah adalah zakat benda yang wajib ataupun membayar hutang juga termasuk di dalam bab mengeluarkan harta termasuk juga mengeluarkan nafkah suami kepada isteri dan anak-anak itu juga termasuk di dalam perbincangan ayat yang sedang kita baca ini. Moga-moga niat kita dengan kita mengeluarkan harta itu Allah Taala membersihkan diri kita, harta kita. Kemudian saya nukilkan satu lagi hadis Terutama bagi orang-orang yang dia berniaga. Cara nak bersihkan harta dia, kerana kadang-kadang pendapatan orang berniaga ni dia banyak apa? Kadang dia banyak overclaim kadang-kadang tu. Kan? Demi nak melakukan barangnya, maka macam mana nak bersihkan dosa dia yang janji bukan-bukan, kadang-kadang sampai bersumpah nak lakukan produk dia, Maka Nabi kata, Ya ma'asyarat tujar. Nabi kata, Wahai para peniaga. Sesungguhnya perniagaan ini selalu diiringi dengan perbuatan yang sia-sia dan bersumpah. Yalah orang berniaga ni kadang-kadang nak laku barang. Macam-macam lah yang dia akan kata barang dia nak jual tu. Maka Nabi kata apa? Fashubuhu bisadaqah maka bersihkanlah kan janji-janji tu overclaim tu dengan sedekah bukan bermaksud nabi membenarkan bukan lepas ni dia kata tak apalah kita tipu kau-kau lepas tu kita sedekah bukan tapi kalau kita ada buat dosa berbentuk sumpah kata barang ni baguslah pro, apa sekian-sekian maka dosa tu bersihkan dengan sedekah. Hadis riwayat Ahmad. Baik, tuan-tuan, ada satu lagi ayat Quran lain dalam suratul Hashri ayat nomor 9. Kita semua ni ada sifat bakhil. Jadi macam mana nak hilangkan sifat bakhil tadi? Maka dengan yuktamalahu apa dengan apa mengeluarkan harta moga-moga Allah lindung kita seperti mana Allah berfirman wa may yuqashu nafsihi fa ulaika humul muflihun dan sesiapa yang dilindungi daripada sifat bakhil maka itulah orang yang berjaya okey ayat yang kita baca sebentar tadi nombor 18 ni adalah orang itu dia bukan keluarkan hartanya kerana sebab lain. Bukan sebab dia nak orang tengok dia orang yang pemurah ataupun bukan dia keluarkan harta itu supaya orang sebut-sebut namanya dia suka kalau orang puji dia bukan bukan sebab itu tapi kerana untuk menyucikan dirinya daripada dosa ataupun keaiban ini kita rujuk dalam tafsir Al-Quran Khidayatul Insan Ada para ulama tafsir kata Ayat nombor 17, 18 tadi Dikaitkan dengan kisah Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu Abu Bakar ni Dia ada banyak harta dia Tapi harta dia dia guna untuk apa? antaranya dia selalu guna untuk membebaskan hamba-hamba. Jadi dia kena beli. Dia kena beli hamba itu daripada tuan yang empunyanya. Maka dia beli Bilal kerana kita tahu Bilal diseksa semata-mata kerana dia beriman, maka dia keluarkan sedikit harta dia membeli Bilal, kemudian dia bebaskan Bilal. Maka orang-orang kafir ni seperti meng, seperti mengeji. Uh, kutuk Abu Bakar ni Alah ha, Abu Bakar ni Dia bebaskan Bilal sebab Bilal berjasa lah kepada dia tu Maka turunlah ayat-ayat yang kita baca ini Bahkan ayat yang berikutnya Allah memberikan jawapan Sebenarnya Abu Bakar Rasulullah Dia keluarkan harta dia Bukan kerana Bilal berjasa kepada Abu Bakar Bilal bukan hamba kepada Abu Bakar tapi kenapa Abu Bakar sanggup keluarkan hartanya? Ada jawapan pada ayat yang ke-19. Ini ayat terakhir bacaan kita untuk pagi ini. Kita bacakan ayatnya. وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِنْ نِعْمَةٍ تُجَزَاءٍ Dan tiada seorang pun yang memberikan nikmat kepadanya. Kepadanya itu siapa? Kepada yang mengeluarkan harta itu. Sehingga patut dibalasnya. Ha, faham taknya? Ha? Ayat ni maksud apa? Maksud dia adalah Abu Bakar sedek contoh eh? dia eh, sebenarnya bukan Abu Bakar saja siapa sahaja ada sikap macam ayat nombor berapa tadi 17 18 ia sudah termasuk juga ayat 19 maknanya Abu Bakar sedek dan siapa saja kalau dia keluarkan harta bukan kerana orang itu pernah tolong dia faham tak contohnya kita kita keluarkan kita keluarkan zakat ataupun kita keluarkan uh, wang ringgit kita untuk sedekah kita bukan bersedekah kepada orang itu kerana orang itu pernah tolong kita tak Dulu waktu kita susah dia bantu kita maka kita patut tolong dia patut tu patutlah tapi bukan kerana orang itu pernah berjasa kepada kita pepatah peribahasa mudah je lah. bukan kerana ada ubi ada batas ada budi ada balas ha, macam kita orang itu tak pernah berbudi pun kepada kita kita tetap akan tolong orang itu. Ha, maksudnya maksud dia macam tu. Jadi ayat tadi ni nak menunjukkan kepada apa? Menunjukkan kepada orang ni keluarkan harta dia memang dia benar-benar ikhlas kepada Allah. Bukan kerana orang itu pernah tolong dia, maka dia tolong orang itu. Ah ha, yang ini yang sifat yang Allah puji, sampaikan Allah panggil orang itu adalah al-ats Oh. dan kita akan perincikan lagi dua ayat tapi bukan pagi ni sebab nampak tuan-tuan agak kepenatan menumbangkan lembu dan juga kambing kambing ya maka kita kena sambunglah esok yang merupakan siri terakhir tadabbur surah al-layl jadi esok kita akan baca lagi ayat yang Allah menekankan betapa ikhlasnya orang itu kerana adakah adakah kerana uh, ayat yang berikutnya Allah akan terangkan lagi insya-Allah dia punya keikhlasan tu Allah akan terangkan pada ayat nombor 20 dan penutup ayat yang ke-21 jadi, esok adalah sesi Khatam Surah Al-Lail. Lepas tu, siapa-siapa sudi nak mengeluarkan harta, jamuan Khatam dipersilakan. Aku lukul di hadah, wa astagfirullahaladzim, wa bila hitafiq wa idayah, wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ila ila anta astagfirullahaladzim. والعنصر إن الإنسان الذي إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصل بالحق وتواصل بالصبر